menjadikan kemenangan Oscar Tan Sri Michelle Yeoh sebagai inspirasi. Legenda squash negara Datuk Nicole David percaya tidak mustahil suatu hari nanti atlet negara kita juga mampu mengharumkan nama Malaysia di Anugerah Sukan Dunia Laureus. Ini kerana jelas Datuk Nicole, pencapaian Tan Sri Michelle dalam bidang lakonan itu membuktikan anak Malaysia juga mampu mengecap kejayaan di pentas antarabangsa jika memiliki visi dan berusaha keras mengejarnya. Namun juara dunia 8 kali itu mengakui tiada jalan pintas untuk mencapai kejayaan jika tiada kesungguhan dan keazaman seperti dibuktikan Tan Sri Michelle. Beliau juga pernah dicalonkan dalam Anugerah Sukan Dunia Laureus sebelum ini dan ia menjadi pencapaian terhebat bagi dirinya. I got nominated when I was shortlisted and then they had a final shortlist that had to go in to Laureus. There was one of my best years in 2014. Unfortunately, you know, sometimes depending on the sport as well. Sometimes the recognition probably is given to more known sports and known athletes. Ia menjadi satu pencapaian yang menakjubkan buat Datuk Nicole untuk disenaraikan sebaris atlet bintang dunia lain seperti Roger Federer, Usain Bolt, Tiger Woods dan Serena Williams. Beliau ditemui ketika sidang media tayangan khas dokumentari Little Legends di Ibu Negara.